your brain? That platoon was cut off behind enemy lines. Be a man. Pergerakan Palang Merah Antara Bangsa dan Bulan Sabit Merah adalah satu gerakan kemanusiaan untuk menyelamatkan nyawa dan kesihatan manusia. Walaupun ia satu organisasi antarabangsa, pertubuhan ini adalah organisasi persendirian. Tiada kerajaan yang mengawal Palang Merah atau Bulan Sabit Merah. Palang Merah mempunyai tugas istimewa yang diperuntukkan oleh Undang-Undang Antarabangsa. Ia merupakan satu-satunya pertubuhan persendirian yang tugasnya ditetapkan oleh Undang-Undang Antarabangsa. Tiga benda penting mengenai gerakan ini ialah, yang pertama, Jawatan Kuasa Antarabangsa Palang Merah ICRC, yang kedua, Persekutuan Antarabangsa Persatuan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah IFRC, dan yang ketiga, setiap negara mempunyai Persatuan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah. Jawatan Kuasa Palang Merah Antarabangsa ICRC ditubuhkan pada tahun 1863. Badan berkecuali yang dianggotai rakyat New Zealand dan telah diberi status pemerhatian oleh Perhimpunan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu pada 16 Oktober 1990. Institusi kemanusiaan swasta yang berpusat di Geneva, New Zealand ini bertujuan melindungi mangsa-mangsa konflik bersenjata antarabangsa dan dalaman. Para korban ini termasuk korban perang, pelarian orang awam dan tahanan. Persekutuan Antarabangsa Persatuan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah IFRC. IFRC merupakan organisasi kemanusiaan terbesar di dunia, memberi bantuan tanpa sebarang diskriminasi mengenai kewarganegaraan, kepercayaan agama, bangsa atau pendapat politik. Diasaskan semula pada tahun 1919, IFRC menumpukan empat bidang penting, iaitu tindak balas bencana, promosi nilai-nilai kemanusiaan, kesihatan dan penjagaan masyarakat dan kesiapsiagaan bencana. Perbezaan di antara ICRC dan IFRC yang pertama adalah dari segi definisinya. Definisi bagi ICRC ialah Jawatan Kuasa Antarabangsa Palang Merah. Manakala untuk IFRC pula, definisinya ialah Persekutuan Antarabangsa Palang Merah.
seterusnya, matlamat bagi ICRC ialah melindungi mangsa konflik bersenjata antarabangsa dan dalaman. Manakala untuk IFRC pula, menjalankan operasi bantuan untuk membantu mangsa bencana dan untuk mengukuhkan kebolehan ahli-ahlinya. Asas bagi ICRC ialah institusi kemanusiaan swasta yang berpusat di Switzerland. Manakala untuk IFRC pula, asasnya mempunyai sekretariatnya di Geneva, Switzerland. Tahun penubuhan bagi ICRC ialah pada 1863. Manakala untuk IFRC pula pada tahun 1919. Kemanusiaan berusaha mencegah dan meringankan kesengsaraan, melindungi nyawa dan kesihatan serta menentukan sesami manusia bagi memupuk kesefahaman kesahabatan, kerjasama dan kedamaian antara manusia. Kesaksamaan, iaitu pergerakan Palang Merah memberi bantuan tanpa memisahkan bangsa, kaum, agama, darjat atau pendapat politik. Usaha utamanya ialah meringankan kesengsaraan dan keutamaan diberi berdasarkan kes-kes yang memerlukan. Untuk mempertahankan kepercayaan yang terletak padanya. Persatuan tidak menyebelahi mana-mana pihak yang bermusuhan dan tidak menyertai pertikaian yang bercorak politik, perkauman, agama atau ideologi. Seterusnya, prinsip yang keempat ialah kebebasan atau independence. Palang Merah atau Persatuan Bulan Sabit Merah bertindak mengikut prinsip pergerakannya walaupun pertubuhan ini merupakan badan sokongan kepada pihak berkuasa awam. Ianya bermaksud, walaupun berupa badan tambahan kepada pihak yang berkuasa awam dan tertakluk kepada undang-undang negaranya, pergerakan ini tetap menjaga kebebasannya dalam segala tindakan yang berasaskan peri kemanusiaan. Pergerakan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah adalah satu badan sukarela yang bertindak tanpa memikirkan keuntungan. Bersatu, hanya ada satu sahaja Persatuan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah dalam sesebuah negara. Persatuan ini hendaklah terbuka kepada semua pihak dan aktivitinya meliputi seluruh negara. Gerakan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah meliputi seluruh dunia. Semua persatuan di peringkat kebangsaan dan antarabangsa mempunyai taraf dan tanggungjawab yang sama, iaitu membantu antara satu sama lain.